Pakatan Harapan akan mengembalikan kecermelangan Malaysia di pentas antarabangsa. Suatu ketika dahulu, Malaysia sering dilihat memainkan peranan penting di pesada antarabangsa. Sama ada dalam isu apartheid di Afrika Selatan mahupun keganasan Israel terhadap rakyat Palestin di Timur Tengah, pendirian dan tindakan diplomatik Malaysia jelas dan tegas hinggakan negara kita sering dianggap jurucakap dunia Islam dan negara-negara dunia ketiga. Namun hari ini, akibat isu-isu dan skandal-skandal yang melanda Putrajaya, Malaysia dilihat terlalu perlahan dalam menyuarakan pendirian yang tegas dalam suatu perkara. Ini termasuklah di dalam isu Korea Utara, di mana abang kepada diktator Kim Jong-un telah dibunuh di Malaysia tanpa sebarang implikasi terhadap rejim tersebut. Yang kedua, konflik di Yaman, di mana tentera Malaysia dituduh terlibat dalam gagasan yang didakwa mengebom orang yang tidak bersalah. Dan yang ketiga, pembunuhan etnik Rohingya di Myanmar, di mana Putrajaya dilihat tidak tegas terhadap Yangon. Jika pada suatu ketika Malaysia dilihat sebagai suara dunia ketiga yang mampu melawan suara negara-negara yang lebih maju ataupun lebih kaya, hari ini Malaysia dilihat terperangkap di tengah-tengah percaturan geopolitik Amerika Syarikat dan China, sama ada bermain golf atau melawat presiden di White House atau menjual aset negara kepada syarikat-syarikat milik kerajaan China. Putrajaya gagal menjamin kedudukan Malaysia sebagai negara yang berkecuali dalam zon keamanan, kebebasan dan keberkecualian ataupun ZOPFAN. Sekiranya Pakatan Harapan memenangi pilihan raya umum ke-14 kelak, Pakatan Harapan berjanji untuk mengangkat untuk mengangkat dasar luar negeri yang mampu mengembalikan kecemerlangan Malaysia di pentas antarabangsa, terutama sebagai pemimpin yang mampu mewakili ASEAN, negara-negara Islam, negara-negara berkecuali dan negara-negara membangun. Ini termasuklah dengan mengkaji semula segala kontrak-kontrak yang telah ditandatangani kerajaan dengan syarikat negara asing, khususnya aset-aset strategik negara, mengkaji cara untuk memastikan kedaulatan negara di Laut China Selatan terjamin